Terusnya saya jemput ke Bang Silakan. Terima kasih Tuan ini betul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Saya mulakan perbahasan pada peta ini dengan memetik firman Allah Taala dalam surah Al-Baqarah ayat tiga, ayat 30. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Yang sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala para malaikat, sesungguhnya Allah taala akan menjadikan di mukmin sebagai manusia sebagai khalifah. Khalifah dan arti kata iqamatuddin wasiastud dunyabi, yakni menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakan pentadbiran pemerintahan berdasarkan peraturan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala mewakili rakyat kebangkrian dengan takzimnya merapat sembah tahniah ke bawah duli. Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Datu Agung Sultan Ibrahim yang telah menzahirkan keprihatinan dalam ucapan pembukaan penggal penggal mesyuarat per, pertama penggal kelima, paling Parlimen ke 15 Bahau ini. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala melimpah rahmat ke atas baginda dan mentadbir dan mengurus negara dengan panduan dan hidayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. saya ingin membangkitkan Beberapa perkara dalam titah tuanku ya eh, secara tidak langsung menyentuh beberapa perkara besar eh, khususnya bau-bau ini kalau kita lihat eh, pengumuman yang besar yang telah pun dinyatakan oleh Donald Trump pada 20 Jun 2025 di mana mereka telah pun eh, presiden telah pun menandatangani satu perintah eksekutif yang memulakan proses penarikan diri mereka daripada perjanjian Paris atau Paris Agreement Pendidikan ini tentunya meninggalkan kesan besar ke atas perubahan iklim dunia kerana komitmen yang dibuat oleh Amerika bagi mengurangkan paras pelepasan karbon dan mengurangkan suhu dunia. Di Malaysia, sebagai sebuah negara yang sedang membangun, kita merancang beberapa perancangan pembangunan bagi mengurangkan pelepasan karbon di bawah perjanjian Paris dengan andaian wujudnya sokongan kewangan dan teknologi antarabangsa termasuk daripada Amerika sebagai yang dijanjikan dalam komitmen negara-negara maju. Bila Amerika telah menaik diri dan, dan menyebabkan dana iklim hijau atau GCF akan terkesan. Akibatnya sejumlah 69.6 juta USD yang diluskan daripada GCF untuk Malaysia merangkumi projek dan sokongan kesiapsiagaan akan menerima kesan. Saya, saya melihat bahawa pihak kerajaan perlu berhati-hati agak serius kerana kita sebagai sebuah negara sedang membangun ya mempunyai komitmen kita dengan diperikatan antarabangsa untuk memastikan pencapaian net zero kita pada tahun 2050. Tazi pertua. Baru-baru ini November 2025 tragedi banjir besar yang berlaku di Sumatera Utara di Aceh meninggalkan suatu kesan yang sangat besar dan mengejutkan seluruh dunia. Malaysia perlu mengambil iktibar yang agak serius dalam soal ini di mana perubahan iklim yang berlaku mutakhir ini payah diramal dan diduga oleh itu, oleh kerana pemantauan terhadap penebangan hutang terutamanya pembalakan di kawasan tanah tinggi perlu diberi perhatian yang sangat serius oleh pihak kerajaan. Saya mengakui bahawa kita perlu mematuhi had ketinggian dalam sesuatu projek bagi mendapat kelulusan EIA. Namun pembalakan jarang mendapat kelulusan tersebut. Akibatnya hari ini kawasan Balak sudah lagi kawasan telah melampaui kawasan tanah tinggi. Ya, di mana hutan-hutan di bahagian bawah telah pun habis. Dan ini meninggalkan kesan besar yang perlu diberi perhatian secara serius. Oleh kerana itu pemantauan dan penelitian terhadap perkara ini perlu diberi perhatian supaya kita tidak menanggung apa yang pernah dialami pada di negara kita tahun 2014 dan tragedi yang berlaku di Aceh baru-baru ini. Tersenyum Pertua, Komitmen kita juga dalam soal mengukuhkan atau mengurangkan pelepasan karbon dalam sektor tenaga sebagai contoh. Saya ingin bangkitkan isu EV. Eh, komen daripada ramai pengguna, eh, kita tahu bahawa kerajaan gagal mencapai matlamat untuk uh, mengujukkan uh, sistem pengecasan uh, EV ini. Kalau ikut target tahun 2025, sepatutnya ada 10,000 session charging session di Benar. Tapi mengikut laporan pada September 2025, hanya ada 5149 sesen yang telah dibina. Dan kalau kita tengok unjuran pula, purata negara kita sekarang ini lebih kurang dalam 7 hampir 7000 buah di Lembah Kelang, 7000 di Johor dan 4000 di Pulau Pinang dan berapa ratus lagi tempat-tempat lain. Terutama kawasan-kawasan pantai timur. Ya, mereka mengadu tentang kekurangan pusat-pusat uh, -pusat pengencasan ini menyebabkan Target kita untuk memastikan pengurangan pelepasan karbon dalam sektor tenaga ini akan akan terkesan. Oleh kerana itu, saya mengharapkan supaya kerajaan perlu membentangkan apakah pelan jangka pendek dan jangka panjang kerajaan bagi mencapai sasaran stesen pengencas dan apakah halangan yang dihadapi bagi kerajaan mencapai sasaran yang telah ditetapkan. Menteri laporan EV import sepenuhnya atau CBU tidak tidak boleh dijual di bawah 250 ribu, 250 ribu bermula tahun ini. Dan saya dimaklumkan bahawa pengecualian duti import dan eksis bagi EV, CBU yang tamat pada tahun ini akan melonjakkan harga sekitar 30%, 30 harga tersebut di pasaran. Apa yang membimbangkan kita ialah tindakan-tindakan ini tentunya akan menghalang pencapaian negara bagi mencapai sasaran untuk net zero kita tahun 2050. Selain daripada masalah tersebut, ada satu lagi isu besar yang akan menanti kita menjadi menjadi cabaran besar dalam sektor uh, perubahan iklim ini. Kalau kita lihat pada laporan ya, yang telah pun dibuat uh, di bawah peraturan perkuatan alam keling, alam sekeling, di mana isu bateri EV ini. Bateri EV sekarang ni akan jadi masalah besar pada masa akan datang. Yeah. Malaysia Automotive, Robotik dan IOT Institute atau MARI dalam satu laporan mengunjurkan sekitar 40,000 bateri perlu dikitar semula menjelang tahun 2030 dan ia meningkat kepada 330,000 pada tahun 2040 dan tuh meningkat 100% pada 870,000 menjelang 2050 pada masa yang sama, Malaysia sudah menerima lebih daripada 2,800 tan sisa bateri pada tahun 2023. Ini memberi isyarat jelas yang merisaukan tanpa kapasiti dan urut takbir yang baik dan terkawal, peralihan EV boleh mencipta krisis sisa yang berbahaya pada masa akan datang. Oleh kerana bateri EV ini, dia diklasifikasikan diklasifikasikan sebagai sisa berjadual di bawah SW103 di bawah peraturan-peraturan kualiti -peraturan alam sekeliling sisa terjadual 2005 maka setiap langkah penyimpanan, pengangkutan, pelupusan wajib patuh peraturan dan rekod melalui e-waste ya. serta uh, hanya boleh di, dibuat di premis belesin dan kawalan ketat bagi mengelak pencemaran logam berat yang membahaya kepada pengguna. Dan ini antara isu-isu yang perlu kita beri perhatian supaya perkara ini tidak jadi masalah besar ya, pada masa hadapan. Tanya Pertua, saya juga ingin bangkitkan dalam masa yang terbatas ini ialah soal uh, isu agihan penyelenggaraan jalan Maris. Ya. Kalau kita lihat laporan audit, ya, saya dapati perkara yang sangat mengejutkan kita di mana kadar uh, Agihan penyelenggaraan jalan ini sangat berbeza di antara pantai timur dengan pantai barat. Sebagai contoh, di Pahang, Pahang mempunyai jalan sebanyak 43,850 km jalan, menerima sebanyak 41.54 juta, manakala Selangor menerima 597,74 juta bagi 27,139 km. Perak diperuntukkan sebanyak 719.81 juta dengan keluar dengan panjang jalan sebanyak 28,831 km. Pulau Pinang yang hanya jalannya sejauh 6,536 km menerima 221.75 juta. Kelantan menerima 198 juta bagi 21,594 km. Ini bermakna setiap kilometer, Kelantan merima setiap 1 kilometer sebanyak RM9,169. RM9,169. Pahang, RM10,228. Satu kilometer penyelenggaraan. Selangor, RM22,025. Perak, RM24,960. Pulau Pinang, 33927 ringgit. Kita boleh bayangkan Pulau Pinang Satu km, Kelantan hanya mendapat 9001 km. Kuban Kerajaan okay. minta penjelasan. Saya rasa ini satu satu kenyataan yang yang sedikit mengelirukan. Kerana kita tak boleh tengok saja panjang jalan. Kita kena tengok nombor kenderaan. Nombor kenderaan paling banyak di mana? Kuala Lumpur nombor pertama. Kedua Johor, Selangor, Penang, Perak. Ini lima negeri yang paling banyak kenderaan. Jadi jalan itu memanglah berlubang. Jadi kita bagi peruntukan lebih ini bukan satu isu. Tak boleh dengan tak dulu, dengan dulu. Untuk saya bulan lebih lagi. Jalan. Saya ya? dengan saya bulan lebih lagi. Dengan okay, dulu. Okey, silakan, silakan. Okey, terima, terima kasih, Saya lihat bahawa kadar kada peruntukan penyelenggaraan jalan ini bukan hanya lihat kepada jumlah kenderaan salah satu faktor, tetapi keluasan jalan beza rm ribu dengan RM9,000 nanti kita akan lihat beberapa faktor-faktor yang dilihat saya nak lihat pihak kementerian. apakah mekanisme yang dibuat bagi membuat unjuran yang jauh begitu beza sebab itu kita tengok kadang ini bukan hanya berlaku di pantai timur ya? juga kita tengok di negeri-negeri lain yang kadangnya sangat jauh beza nak kata kerana faktor-faktor jarak jalan dan ada faktor-faktor lain yang saya tengok dinilai sebagai contoh mungkin kos bandar boleh lebih mahal daripada ketidakseimbangan sebesar ini namun sebagai jawapan saya ingin menuntut supaya penjelasan pihak kerajaan apakah formula rasmi agihan maris ini ya, pecahan dia adakah ia berdasarkan panjang jalan indeks keadaan permukaan jalan ataupun jumlah kenderaan jumlah kerosakan berdasarkan IRI atau jumlah trafik kos unit penyelenggaraan keupayaan hasil negeri atau faktor-faktor lain. Ini yang saya maksudkan. Semua elemen tu perlu diberi penjelasan supaya jarak yang beza 30,000 dengan 9,000 untuk penyelenggaraan dapat kita dapat penjelasan yang tuntas daripada pihak pihak kerajaan. Ya, sebab saya tengok kalau ini timbul sebab setiap kali bila berlaku banjir di Pantai Timur, ya, kawasan ini sangat berisiko. Banyak lubang tak dapat dipulih sebagainya kerana faktor kos penyelenggaraan jalan yang sangat rendah di negeri negeri tersebut termasuk di Pahang Tuan Dipertua, saya juga ingin bangkitkan soal uh, tem, tentang tempoh uh, hak jawatan Perdana Menteri setelah bagaimana, sebagaimana yang telah dinyatakan oleh Ketua Pembangkang dalam ucapan selain pada faktor tersebut, saya lihat bahawa perlunya kita perkasakan soal integriti, bukan hanya tempoh Ya, supaya kalau sekiranya nilai-nilai integriti ini tidak lebih penekanan tempuh dan penyal dan penyalahgunaan boleh berlaku pada bila-bila waktu saja jadi oleh kerana itu ya, soal amanah soal tanggungjawab ya, soal panduan-panduan dalam pentadbiran ya, serta pengukuhan nilai-nilai spiritual juga perlu diberi perhatian yang sangat serius Mudah-mudahan negara kita juga akan diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang kita harapkan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur sebuah negara yang diberkati oleh Allah taala dan Allah taala mengampuni ahli negara tersebut dan tuan-tuan dan Tuan, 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 itulah ucapan saya dan saya menyokong titah tuanku Tuan, Tuan. terima kasih baik terima kasih